Ni alat untuk panjat pokok kelapa. Ada basikal. Dapat duduk. Tak pernah tengok lagi ni macam ni. Dia macam ah. Dapat duduk. Ni basikal ni. Luar biasa ni. Kita jangan push kat orang. Takut nanti dapat budak dadah. Jangan bina pula. Tak. Habis lapor orang tu. Ini untuk kalau hantar tu tak bersalah. Jangan untuk kita jangan lepas. Jangan lepas pada budak-budak dadah. Dia ada lapor orang tu. Saya tak lagi. Kalau nak duduk boleh cakap. Masya-Allah, masya-Allah. Ui, ya Allah, ya Allah. Mana pisau tadi? Bagi okey. Masya-Allah, terbaik. Ini tak letih apa? Tak letih, dia selfie lagi. Dia kalau pokok jenis Dia selfie. Ha? Pokok jenis sengit lebih boleh tak? Dia cuma pokok yang sengit 3,400 boleh. Kalau yang macam di kolam dia ada. Tengok sengit berapa ratus. Dia kena berat kena ikut berat orang ke? Sebab kita pakai baju tuas kan. Tentuas kan. Pangkal dan tuas kan. Lagi berat orang tu lagi kuat. Lagi kuat kan. Tapi dia boleh bawa hanya sekitar 20 kilo saja. Oh. Ya, mana lah pokok. Kalau paling ringan? Ha? Paling ringan? Boleh ringan tapi kena pegang. Pegang kuat lah. Pegang gini ha. Tolak. Balik di bawah. Tolak gitu ke ke bawah? Sebab takut terlepas Dia ada tali juga untuk ikat dia. Okey, tak ada masalah. Tadi nak beza apa nak pegang atas dengan bawah tu kalau jauh. Sekarang ni dah duduk. Dah ambil buah. Kalau bawah ni cicik atas je naik susah nak turun Tak boleh. Boleh insya-Allah. Jangan banyak. Okey. Apa nak test ni? Boleh. Boleh cari pokok tu boleh. Ana dah nampak dah buku Ana. Yang rendah tu buku Ana. Kaki yang Tali saja. Tali. ada tali. Ada tali. Tali hijau kan? Tali hijau tadi. Merah ke? Tali merah. Tali merah yang baru. Tengok tali hijau turun balik. Alamak tak turun dah. Pokok lain. Pokok lain. Pokok lain nanti. Ni tu yang sambut pakai ni. Sambut pakai ni. Sambut. Ni ada tali. Ni sambut boleh ke? Dia sambut. Dah sedap kat YouTube ke? YouTube mana dah sampai dah. Ada. YouTube lain Macam ni lah juga. Dia lebih kurang macam ni lah. Ada lah. Ya tu yang besar. Lebih kurang je. Dia tiap pusing-pusing lagi. Tiap pusing-pusing lagi. Oi.